Okay, kita bertemu kembali. Macam yang kita cakap tadi, percutian Mimi One Nation MCs dekat Bandung bertukar menjadi nightmare. Ha? Apa jadi dah dia? Itulah. Macam cerita hangover Ush, tak ada dah dahsyat macam tu. Tapi Mimi, apa food poisoning sebab makan jagung bakar. Jagung bakar? Jagung bakar. Katanya dia terpaksa menghabiskan wang dan juga masanya di hospital. Bahaya jagung bakar. Kan? Okey, macam baru-baru ini kita dapat tahu Mimi jatuh sakit sebab food poisoning. Sebab itu waktu bila tu? Mungkin Mimi boleh cerita sikit. Mimi pergi Bandung. Mimi macam baru habis music video shooting. Mimi memang nak rehat. Jagung bakar weh, Bandung. Mimi makan dua kali. Okay, Mimi makan dua kali jagung bakar. Sebab jagung bakar yang first Mimi makan tu, dia keras. Okay, so, Mimi nak try lah jagung bakar yang kedua dekat tempat lain. Mimi seorang je makan jagung bakar kedua tu sebab yang lain semua dah makan jagung bakar. Mimi yang teringin, susu Mimi sekarang ni. Oh my God. Susu dalam makan. Susu tak boleh nak deal benda tu. Muntah, diarrhea, pergi hospital. Itu hospital tu kan, Mimi hospital. Kan kita macam international. Mimi tak ada travel insurance masa tu. Mimi kena bayar sebab tak ada subsidi. Memang mahal. Berapa hari you duduk kat hospital? Just nice timing tu. Just nice timing tu. Setengah jam tapi macam lepas tu dah okey. Boleh tahan juga setengah jam tu. Mimi rasa berharga betul. Tapi keceng. Sebab tapi kita tengok berdasarkan apa yang kita tahu, keadaan Mimi tu macam agak teruk juga eh. Teruk, sangat teruk. Bila sampai sana dia tinggal inject je. Tapi macam nak pergi ke sana tu, oh my God. Mimi duduk guling. Mimi tak tahu Mimi nak buat apa. Mimi dah beli dah buat-buat gastrik ni. Crazy. Memang daripada dulu kita tengok selalu Mimi selalu je jatuh sakit kan. Kenapa? Sebab antibody tak kuat ke macam mana? Tak. Tapi benda ni jadi kat semua, boleh jadi kat semua orang. Mimi, kalau Mimi antibody tak kuat, Mimi perform sama ni macam mana tiap-tiap hari. Perform kot. Tapi macam selalunya tragedi-tragedi yang macam tiba-tiba orang tengah main-main tu, kau yang terluka tu siapa? Tak tahu Ustaz. Memang nak kena.